24. Red. Putt. Incomplete. Complete. It's good.
30. 4. 5. 30. 5. Putt. Incomplete. Set. 20. 5. Incomplete. Set. Blue. Red. Hut. Touchback. Incomplete. Set. Green. Hut. 30. 5. Five. Put.
20. 4. 40. 4. Red. Hut. It's good. Good.
Ready. Five. Four. Four.
20. 4. Hut, hut. Five. Blue. Hut. Hut.
Casey. Hut. Incomplete. Set. 34. 26. 44. Hut. Incomplete. Set. 35. 25. 25. Hut. Complete. Set. Hut. Set. 24. Hut. Incomplete. Incomplete.
24, 35, 26, 20. Incomplete. Complete.
Incomplete. Blue!
24. 45. Putt. Incomplete. Set. 30. 6. 46. Putt. Blue.
24. 30. 4. 5. Putt. No good. Set. Green. 30. Six. Four. Hut. Four. Four. Hut. Set. 26. Blue. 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 36. Four. Four. Hut. Incomplete. Set. Four. Five. Four. 24. Putt. Incomplete. Set. 44. 44. Putt. Incomplete. Incomplete. Set. 24. 34. 24. Four. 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 Five. Putt.
20. Six. Red. Hut. Incomplete. Incomplete. Set. Green. Put. Incomplete. Incomplete. Six. Green. Put. Set. 34. Set. Blue.
34. 26. Putt. Incomplete. Set. 4. 5. 25. Complete. Interception.
50. 6. 20. 4. Complete. Set. 24. Blue. 24. Four. Complete. Touchback.
Incomplete. Set. 25. Blue. Incomplete. Complete.
Complete. Set. 44. Blue. 26. Incomplete. Incomplete.
24. 30. 5. Hut. Hut. Four. 25. Blue. Hut. Hut.
34. Complete. Incomplete.
30. Five. Hut. No good. Set. 24. 4. 24. Red. Hut.
5, 20, 4, 30, 4, hut! Incomplete. Complete. Yeah.
24. Hut. It's good. Complete.
4. Hut. It's good.